Itu apa, Dek? Gula. Garam. Masukkan garam, tuang semua, tuang semua. Okey, kacau. Okey, dah, dah. Kacau. Okey, larut tak? Larut. Ah, larut. Okey, yang kedua. Ni gula. Ambil semua, campur sekali semua. Tuang sekali. Okey, kacau. Okey, larut tak? Larut. Okey. Ni apa? Minyak. Minyak, okey, tuang. Campur sekali. Okey, kacau. Larut tak? Tak. Okey, tak larut. Okey, yang last sekali. Batu. Pasir. Okey. Ah, campur, tuang semua. Okey, kacau. Larut tak? Tak. Tak larut. Tak pandai. Okey.